daripada V kita alih sikit. Ah, gini. Masukkan kaki tu gini. Jadikan gini. Ah, gini, gini. Ah. Dia bukan nak joget gitu pula. Itu ingat lama muda tu. Joget rap. Nah, dia gini, ya, daripada gini ubah sikit je. Berdiri betul. Pak, pak. Bawa masuk. Macam-macam cara. Dia tak ada tu. Ada satu, dua. Dua ni, tu yang saya cerita. Ni tu pegang. Pergelangan tangan, bukan tangan. Ni, tapak tangan, bukan. Pergelangan tangan. Where is pergelangan tangan? Pergelangan tangan ialah tempat pakai gelang dan jam. Yes! Tentang pakai gelang dan jam kat mana? Kat sini ke kat sini? Ha, cik, pakai gelang kat sini ke? Ha, mana ada? Kan, gelang kat sini. Jadi, tangan ni pegang gelang tu. Lelaki yang jam, pegang pergelangan jam. Itu nama pergelangan tangan. Ni, lepas tu keluarnya dua jari. Ha. Tak keluar pun tak apa, keluar satu pun boleh, keluar dua pun boleh. Dah, tu tak kisah. Tangan, ni pusat, ini ulu hati, satu, dua, tiga. Tiga step, tiga tingkat boleh, sama macam ni, satu, dua, tiga. Boleh. Itu semua adalah mazhab Imam Syafi'i. Sebab tu kita dah syariat. Belajar sembahyang syariat ni, kita belajar ni. Tarekat. Sembahyang tarekat ialah sembahyang cara. Cara siapa? Tarekat kita, Imam Asy-Syafi'i lah. Itu tarekat. Nanti baru kita masuk sembahyang hakikat. Sembahyang hakikat ni apa? Sembahyang ikhlas. Kenapa kita sembahyang? Kita ikhlas semata-mata dengan Allah. Bukan ada orang paksa kita pergi sembahyang. Kan? Bukan kerana nak jumpa kawan pergi sembahyang. Tak. Kan tu semata-mata kena Allah. Itu baru hakikat. Nanti akan masuk pada makrifat. Kita sembahyang, kita tak rasa kita sembahyang. Allah. Dengan kudrat Allah yang gerakkan kita sembahyang. Itu bermanfaat. Mana kita boleh sembahyang, kita belajar terus, makrifat terus. Sedangkan syariat rukun 13 ni kaki tak kena lagi, tangan tak kena lagi. Macam mana kau boleh lompat pergi makrifat? Tak logik. Dia ada tingkatan. Belajar pun ada tingkatan. Tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, masuk kolej, ambil diploma, ambil ijazah. Lepas tu, master PhD. Dia peringkat mana boleh budak-budak macam ini? Kita semua belajar PhD ni mana? Tak logik tu tuan. Jadi jangan terikut-ikut orang. Kita bukan belajar ikut orang. Kita belajar ikut garis ilmu. Dan disiplin ilmu. Jadi, diri, angkat, letak. Sebutan dia, Allahu Akbar.